pelajaran kita pada hari ini, cikgu ada benda nak tunjuk pada anda semua. Cuba anda perhatikan. Apakah ini? Nampak semua? Okey, ikan segar kan? Sekarang cikgu nak tunjukkan bahan lain pula. Okey, nampak tak dalam paket ni, dalam bungkusan ni, apa dia? Ikan masin, betul kan? Okey, jadi sekarang soalan cikgu. Bagaimanakah ikan segar ni boleh menjadi ikan masin seperti dalam paket ni? Kenapa saya memilih ikan segar dengan ikan masin tu? Sebenarnya sebab saya ingin tunjukkan pada para pelajar aplikasi penyejatan air dalam kehidupan seharian. Secara tidak langsung, dengan apabila saya menggunakan aplikasi dalam kehidupan seharian, ia dapat menarik perhatian para pelajar untuk mempelajari tajuk seterusnya. Macam mana ikan basah, ikan segar ni boleh menjadi ikan masin? Dikeringkan. Ha. Okey. Kalau dikeringkan, kita semua tahu hidupan laut seperti ikan sebenarnya dikeringkan melalui proses penyejatan air supaya tahan lebih lama sebab mikroorganisma tidak dapat hidup tanpa air. Jadi cikgu nak tanya, ada tak anda semua ingat tentang penyejatan air yang kita belajar sebelum ini? Ingat? Okey, penyejatan air. Kita dah belajar sebelum ini kan? Okey, penyejatan air. Siapa boleh bagi maksud penyejatan air? Ya, Kalisha? Proses perubahan air kepada wap air. Okey, betul eh? Okey, penyejatan ialah proses perubahan air kepada wap air yang berlaku pada permukaan air sahaja pada sebarang suhu di bawah takat didik. Sebenarnya penyejatan ni berlaku sepanjang masa pada sebarang suhu di bawah takat didik. Jadi sekarang sebahagian contoh lain cikgu nak tanya. Contohnya, payung yang basah ni, kalau kita biarkan terbuka, apa akan berlaku payung yang basah ni? Apa akan berlaku? Ada tak dia akan kering cepat atau lambat? Kering cepat. Jadi apakah pula akan berlaku? Ada tak pengeringan berlaku lebih cepat lagi sekiranya kita tutup payung ini? Tak. Okey, jadi sebab tu hari ini kita akan lakukan eksperimen untuk mengkaji kadar penyejatan air. Okey, jadi tajuk kita pada hari ini ialah faktor-faktor yang mempengaruhi kadar penyejatan air. Jadi sebelum kita menjalankan eksperimen, okey, cikgu nak ingatkan sebenarnya eksperimen kita ni ada 4 bahagian. Okey, kita ada bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Cuba anda lihat tata cara. Okey, tata cara pada lembaran kerja yang cikgu edarkan tadi. Cuba lihat bahagian pertama. Untuk mengkaji faktor kelembapan, semua bahan radas cikgu dah ada atas meja anda. Anda akan perlukan air, kalsium klorida kontang, serkup kaca, piring petri dan piring kaca. Ya? Okey. Yang kedua, bahagian B pula adalah kita akan jalankan eksperimen ini untuk mengkaji faktor suhu persekitaran. Alat-alat yang diperlukan adalah sebenarnya kita tak perlukan banyak alat radas, hanya perlukan piring petri dan air sahaja. Okey, luas permukaan. Okey, bahagian yang ketiga, eksperimen yang ketiga, luas permukaan. Bahan-bahan yang diperlukan adalah air, silinder penyukat, okey, bika 500 cm padu dan piring petri. Okey, semua tata cara tu ada di situ. Pelajar cikgu nak pelajar sendiri melakukan eksperimen dan mengkaji faktor-faktor yang mempengaruhi kadar penyejatan air. Yang terakhir, bahagian terakhir adalah bahagian D, ialah faktor pergerakan udara. Alat-alat yang diperlukan adalah ada di atas meja anda, air, bika dan piring kaca. Okey, untuk bahagian pertama. Okey, cikgu nak ingatkan di sini sebab kita sedang melakukan eksperimen dengan menggunakan bahan kaca. Sila berhati-hati ketika berurusan dengan alat radas. Sila cermat dan jaga. Takut pecah nanti cedera. Okey, jadi cikgu nak kita mulakan, boleh mulakan. Cuma cikgu akan bagikan untuk masa buat eksperimen ni. Keempat-empat eksperimen ni anda perlu siapkan dalam masa berapa minit? Berapa minit? Okey, cikgu bagi 20 minit untuk siapkan 4 eksperimen ni. Okey, anda boleh mulakan eksperimen sekarang. Untuk bahagian pertama, boleh ambil balang kaca di sana.
Saya menyukai kelas sains kerana apabila melakukan eksperimen, kesemua pelajar bekerjasama dengan begitu baik dan dapat melakukan eksperimen dengan lebih efektif. Semasa anda menjalankan eksperimen, apa yang perlu diperhatikan? Cuba perhatikan air pada piring petri manakah akan mengalami penyejatan dulu. Jadi anda perlu catatkan, rekodkan keputusan dalam jadual yang cikgu dah sediakan. Ada tak nampak apa-apa perubahan? Okey, sila catatkan pemerhatian. Okey, lagi satu untuk bahagian B. Okey, cuma untuk bahagian B sebab satu piring kaca tu perlu piring petri kita perlu letak di luar, betul tak? Perlu dijemur di luar. Jadi cikgu minta wakil setiap kumpulan bawa piring petri masing-masing dan jemurnya di luar. Wakil setiap kumpulan boleh bergerak keluar dan ambil piring petri kumpulan masing-masing. Okey, setiap wakil kumpulan sahaja bergerak keluar. Setiap pelajar telah dibahagikan kepada kumpulan kecil dan mereka telah menjalankan aktiviti kumpulan iaitu eksperimen. Mereka telah menjalankan 4 eksperimen iaitu A, B, C dan D untuk mengenal pasti faktor-faktor yang mempengaruhi kadar penyejatan air. Daripada eksperimen, mereka telah mencatatkan keputusan dan pemerhatian di dalam jadual yang disediakan. Saya telah memahami tentang sains melalui eksperimen yang telah dibuat di dalam kelas bersama guru dan rakan-rakan. Saya faham tajuk penyejatan air disebabkan dan melalui eksperimen yang telah dibuat berbanding membaca buku rujukan. Selepas selesainya eksperimen, guru telah berbincang dengan para pelajar keputusan eksperimen supaya mereka dapat lebih memahami apa yang telah mereka lakukan sepanjang eksperimen tersebut. Okey, tadi kita dah menjalankan eksperimen dan kita dah dapat keputusan daripada eksperimen kita, betul tak? Jadi sekarang kita akan bincangkan keputusan bagi setiap bahagian. Kan kita ada 5 bahagian eksperimen, 4 bahagian eksperimen kan? Jadi kita akan bincang keputusan bagi setiap bahagian eksperimen. Okey. Eksperimen kita, kita tahu tajuk adalah faktor-faktor yang mempengaruhi kadar penyejatan air. Tujuan kita menjalankan eksperimen tadi adalah untuk menyiasat faktor-faktor yang mempengaruhi kadar penyejatan air. Semua kumpulan dah ada jawapan kan? Dah ada keputusan dan dah ada sebab kita dah memerhatikan melalui eksperimen kita dapat membuat pemerhatian di mana yang manakah di manakah berlakunya kadar penyejatan dengan lebih cepat. Okey, jadi untuk eksperimen A, cikgu minta Akmal sila datang ke hadapan tulis pemerhatian ataupun keputusan daripada eksperimen kita. Okey, untuk eksperimen B, cikgu minta daripada kumpulan kedua sila bersiap sedia untuk tulis keputusan kumpulan anda. Okey, Samsudin, ke depan. Baik, semua kumpulan kita dah ada keputusan daripada eksperimen kita kan? Semua kumpulan dapat keputusan yang sama. Okey, jadi apakah inference yang kita boleh buat daripada keputusan kita ini? Apakah maksud inference? Sebab, betul tak? Okey, sebab bagi keputusan. Okey, inference untuk eksperimen A, siapa boleh jawab? Air tersejat lebih cepat apabila kelembapan udara lebih rendah. Okey, duduk. Baik. Okey, memang betul eh. Air tersejat dengan lebih cepat apabila kelembapan udara adalah rendah. Jadi kalau kita perhatikan dalam eksperimen A, kita telah gunakan balang F dan G. Betul tak? Di dalam 2 balang tersebut, satu balang tu mengandungi kalsium klorida kontang dan satu lagi mengandungi bikarnya mengandungi air. Jadi, kita dapat daripada keputusan kita, kita dah tahu air dalam bikar F tersejat dengan lebih cepat. Okey, untuk eksperimen B pula.
Kita tahu ya, daripada keputusan kita, titisan air di bawah cahaya matahari kering terlebih dahulu berbanding dengan yang kita letakkan di bawah di dalam makmal, betul tak? Okey, jadi untuk B pula, apakah inference yang kita boleh buat daripada pemerhatian kita ni? Air tersejat lebih cepat apabila suhu persekitaran lebih tinggi. Okey, betul eh? Okey, jadi daripada keputusan ataupun daripada pemerhatian daripada eksperimen kita, kita tahu air tersejat lebih cepat apabila suhu persekitaran adalah lebih tinggi. Jadi kita tahu suhu di luar daripada makmal adalah lebih tinggi. Sebab tu airnya tadi kadar penyejatan adalah lebih cepat. Okey, untuk C, eksperimen C, kita dah ada keputusan di depan untuk tiga bahan P, Q dan R isi padu yang berbeza. Okey, P mempunyai isi padu 18 cm padu, Q 15 cm padu, R 10 cm padu. Jadi daripada keputusan kita ni, boleh tak kita buat inference? Boleh kan? Jadi apakah inference yang kita boleh buat untuk eksperimen C? Air tersejat lebih cepat apabila luas permukaan air lebih terdedah. Okey, baik. Duduk. Okey, sebenarnya air tersejat lebih cepat apabila luas permukaan air adalah lebih terdedah ataupun lebih besar. Jadi tadi kita ada P, Q dan R, betul tak? P adalah silinder penyukat, Q adalah apa dia? Beaker dan R adalah piring bateri. Jadi R mempunyai luas permukaan yang lebih besar sebab tu kadar penyejatan adalah lebih cepat. Okey, yang terakhir sekali untuk eksperimen D. Okey, keputusan yang kita dapat adalah titisan di bawah kipas kering terlebih dahulu berbanding dengan yang kita letakkan di dalam bika, betul tak? Jadi apakah inference yang kita boleh buat daripada keputusan kita ni? Air tersejat lebih cepat apabila pergerakan udara lebih laju. Memang betul eh? Jadi kita tahu daripada eksperimen kita tadi, air tersejat lebih cepat apabila udara bergerak. Ataupun tadi kita letak di bawah kipas kan, jadi bermaksud udara sedang bergerak lebih laju. Jadi kita dah ada keputusan, daripada keputusan tadi kita pun dah buat inference. Sekarang mari kita membuat perbincangan bagi setiap soalan. Seterusnya, selepas saya membincangkan keputusan eksperimen, saya juga berbincang dengan para pelajar tentang hipotesis. Adakah hipotesis eksperimen pada hari ini boleh diterima? Dan akhir sekali, para pelajar telah membuat kesimpulan untuk eksperimen yang mereka jalankan pada hari ini. Dan saya dapati melalui kaedah penemuan inquiry ini, membolehkan para pelajar membina sendiri prosedur eksperimen, mencari pemboleh ubah dan juga akhirnya dapat mengenal pasti apakah yang diperlukan untuk tajuk pelajaran pada hari ini. Tadi kan dalam set A ataupun eksperimen bahagian A, kita dah gunakan dua bahan yang berbeza, air dan kalsium klorida kontang. Okey, pertama, apakah fungsi bahan-bahan berikut dalam eksperimen A? Air yang kita letakkan di dalam piring petri menepukan udara dalam wap air atau melembapkan udara. B, menyerap air dalam udara. Okey, jadi fungsi kalsium. Okey, bagus eh? Memang betul jawapannya. Jadi dalam eksperimen A, cikgu ulang semula, kita telah menggunakan dua bahan, iaitu satu bika yang kita isi dengan air untuk sebenarnya kita nak mewujudkan udara yang lembap dalam balang. Faham? Okey, yang kedua pula, kalsium klorida kontang kita letakkan supaya menyerap wap air dalam udara. Faham? Supaya kadar penyejatan berlaku lebih cepat. Okey, kita pergi kepada soalan yang nombor dua. Okey, soalan nombor dua daripada eksperimen B. Okey, berikan semua pemboleh ubah dalam eksperimen B. Kita tahu kan, setiap kali kita lakukan eksperimen, mesti melibatkan tiga jenis pemboleh ubah. Betul? Okey, jadi cikgu nak anda terangkan, anda kena bagi tahu pemboleh ubah apa dan apakah pemboleh ubah. Siapa nak jawab? Kena bagi tahu tiga-tiga sekali. Pemboleh ubah dimanipulasikan suhu di sekeliling, pemboleh ubah dimalakan kuantiti air, pemboleh ubah bergerak balas kadar penyejatan air. Okey, memang betul ketiga-tiga jawapan. Duduk.
Okey, betul eh? Pemboleh ubah yang dimalarkan adalah isi padu air. Kenapa isi padu air? Sebab dalam ketiga-tiga tadi kita dah letakkan isi padu yang sama. Betul? Jadi isi padu air tu yang kita malarkan. Pemboleh ubah yang dimanipulasi. Jadi apakah yang kita ubah tadi? Faktor apakah yang kita ubah? Suhu. Betul? Suhu persekitaran. Satu piring petri kita dah letak di luar dan satu lagi kita letakkan dalam makmal. Betul tak? Jadi yang berbeza di sini adalah suhu persekitaran. Okey, terakhir sekali pemboleh ubah bergerak balas adalah kadar penyejatan air. Bagus. Dan akhir sekali untuk penutup, saya telah merumuskan tajuk pelajaran pada hari ini dan telah memberikan kerja rumah, iaitu meminta pelajar melengkapkan peta aiting. Ada soalan? Semua faham? Nampaknya dah faham eh? Selepas kita buat eksperimen dah faham. Jadi, sebelum kita tamat pelajaran kita pada hari ini, okey, Cikgu Nat ingatkan balik. Empat-empat, Cikgu Nat ingatkan baliklah tentang apakah maksud penyejatan air. Penyejatan air ialah proses perubahan air kepada wap air yang berlaku pada permukaan air pada sebarang suhu di bawah takat didik. Faham? Okey. Dan ia adalah proses yang sentiasa berterusan yang berlaku pada sebarang masa pada sebarang suhu. Ya? Dan sebab itulah kita aplikasi penyejatan dalam kehidupan harian kita ni salah satunya adalah pengeringan baju. Yang kita sidai kain tu kenapa dah boleh kering? Sebab kadar penyejatan. Kan? Jadi ikan masin kita tu diperolehi daripada proses penyejatan. Okey, dan juga garam yang kita gunakan dalam harian hidup kehidupan harian kita. Garam tu kita dapat daripada proses penyejatan air. Jadi sebahai kerja rumah, okey, cikgu akan edarkan peta aiting. Jadi anda perlu isikan keempat-empat faktor yang mempengaruhi kadar penyejatan air. Sebenarnya pada hari ini, kelas yang saya mengajar adalah pelajar yang berpencapaian sederhana. Sebab itu, eksperimen ini dijalankan daripada peringkat yang awal, peringkat yang senang ke peringkat yang lebih susah. Sebahai guru, guru di sini memainkan peranan sebahai facilitator dan pembimbing di mana guru memantau perjalanan eksperimen dan pelajar menjalankan sendiri eksperimen ini. Dan saya mendapati melalui cara ini mereka lebih faham dan rasa seronok untuk belajar.